Saya dulu saya pengarah penyiar taping dulu. Gila dulu. Ini kami punya pertubuhan. Baik. Sama. Ini tuan, kami punya pertubuhan. Kenapa? Tak nak jumpa? Tak nak jumpa? Buat saya pula boring. Kita punya pertubuhan. Oh, ya. Alright, kita punya pertubuhan. Okay. Oh. Okay, thank you. Sebuah chair juga tadi. Boleh, boleh, boleh. Mandi chair dia, we call us. Okay, kita berjalan. Okay, sure. Kami dah berjalan. Kami dah berjalan.